بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الحبيب المصطفى ونبينا المجتبى نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Alhamdulillah pada malam ini malam Sabtu 17 hari bulan Syawal 1440 17 hari bulan Syawal bersamaan dengan 21 Jun 2019. Alhamdulillah kita dapat mulakan pengajian kita dalam sebuah kitab yang kecil kitab dia ni nama apa tengok kitab tu wishahul afrah wa isbahul falah wishahul afrah wa isbahul falah apa dia makna wishah wishah tu dengan makna kain selendang ni kaya kita tak tahu baru ni dia panggil wisyah al-afrah maknanya kegembiraan mana selendang kegembiraan wa isbahul falah dan cahaya pagi yang membawa kebahagiaan biasalah para ulama kita ni jadi bila dia tulis kitab Biasanya dia akan guna nama-nama Kitab itu dalam bentuk uh, Macam bahasa saja sikit lah Wishahul Wa Isbahul Falah Selendang kebahagiaan Dan cahaya Yang menggembirakan Maknanya kalau orang belajar kitab ni Dan dia beramal dengan dia InsyaAllah Orang ini akan jadi orang yang bahagia sebagaimana selendang kita ni kita tak atas baru. Kain halik bawah tu kain basahan baru bawah, bawah kan. Hai itu dia panggil orang ini akan tinggi kedudukan dan cahaya yang menggembirakan maknanya panduan yang akan membawa kita kepada kebahagiaan insya-Allah. Kita mula sini lagi ni. Ni, mula daripada kulit. Ini dia panggil kelas talaki. Talaki ini maknanya kita ngaji daripada kulit ke kulit. Jadi insyaAllah insya Allah permulaan kita ni kita belajar di kulit. Tak kira lah sama ada nak baca kulit luar ni atau kulit dalam. Baca kulit kalau nak tulis di kulit dalam luar ni dia warna tak nampak. Buka nombor satu tu, muka surat yang pertama. Dia kata ini kitab. Ah, itu bahasa orang lama ini kitab. Kalau bahasa kita kata kitab ini, dinamakan dengan wishahul afrah wa isbahul falah. Tulis dah makna dia. Ha? selendang ke apa ni? kegembiraan dan cahaya kebertuhan insya-Allah. Karangan al-abdu al-ghani. Al-ghani wala al-fani. Kita kadang-kadang bila tengok edisi hak baru ni kadang-kadang ada masalah maka kita kena tengok hak lama dia makna tu berbeza karangan al-abdu buka al-ghani al-fani tulis fa tengok dah lagi tak tu kan nah tukar pelajar-pelajar laki-laki perempuan tua muda kena ada pensil dia panggil kelas talaki ni kena ada pensil. Sebab apa pensil? Kalau kita salah kita tu betul. Kalau kita pula salah kita boleh betul kita pula. Kalau dengan pen habis kurang habis kita. <tuk> <tuk> Karangan Al Abdul Fani Muhammad bin Ismail Dawud Al Fatani. Ingat? Ni bukan Syah Dawud Fatani. Ada setengah penulis ni yang bertukar kitab. Oh dia kata ini karangnya Syah Daud Bukan, bukan Syah Daud Ini nama dia Muhammad bin Ismail Daud Al-Fatani Siapa dia dia ni Kita panjangkan sikit perbincangan boleh Pelajar-pelajar tulis Muhammad bin Ismail Daud Al-Fatani Dilahirkan pada tahun 1260 Hijrah ada riwayat kata 55 tapi kita ambil yang orang tulis ni macam ni lah dilahirkan pada tahun 1250 hijrah bersamaan dengan 1844 1844 miladi ataupun masihi dan dia meninggal di Makkah Al-Mukarramah pada tahun 1333 Hijrah bersamaan dengan 1915. Tanda lahir 1263 sama dengan 1844 meninggal pada 1333 iaitu hijrah bersamaan dengan maaf 133 miladi bersamaan dengan 1915 miladi dia ini penulis kitab kita ini dikenali dengan nama Syekh Nikmat Kecik Patani. dia ada gelaran dia. Dia punya gelaran Syekh Nikmat Kecik Patani. Nama dia nya Muhammad bin Ismail Daud al fatani Jadi kitab ni panjanglah cerita dia, hikayat-hikayat dia panjang, Yang nak rengkah jadi sini. Di mana dalam penulisnya tulis kitab ini dia tulis bila? Tengok di biasanya penulis ni masya-Allah tabarakallah orang-orang dulu dia akan tulis bila dia tulis kitab dan bila dia khatam. Jadi para pengkaji mengatakan kitab ini ditutup dengan khatimah dan tamat penyusunannya pada hari Khamis 20 hari bulan Zulqa'dah tahun 1312. 1312 di Makkah Al-Mukarramah. Tuan Syekh kita ni meninggal dia 1000 pada 1312. Dia meninggal 1333 Maknanya Berapa tahun sebelum dia meninggal 20 tahun kan 20 tahun Tandalah di antara uh, kitab yang masyhur yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Ismail Daud ni iaitu lah kitab Matla'il Badrain. Siapa dia kenal kitab ni? Matla'il Badrain kenal? Mala apa pelajar di sini? Ah, Alhamdulillah di pondok kita ni mengaji lah kalau kita kita jauh je kan. Dan kitab dia yang masyhur besar kitab ni menjadi rujukan sekarang ini kepada ustaz-ustaz yang terlibat dengan ibadat haji nama dia Al-Bahrul Wafi wal Nahru As-Safi. Ha tengok dia punya kebanyakan kita dia saja. Al-Bahrul Wafi wal Nahru As-Safi dan kitab yang masyhur juga dibaca di masjid-masjid, di surau-surau di kemudian Malaysia, di Patani, di di Semenanjung Melayu ni ialah Wishahul Afrah wa isbah Al-Falah yang kita nak baca ini insya-Allah. Jadi anda tak panjangkanlah. Eh uh, Biodata biar data tuan syekh kita nak fokus kepada bacaan kitab kita ini insya-Allah taala. Baik. Tengok tuan syekh kata apa. Kitab ini pada menyatakan rukun iman. Kebanyakan penulis-penulis Walaupun kita akidah, kita fiqah, tapi dia mula dengan akidah. Mungkin diakhiri nanti dengan tasawuf. Nak memperlengkapkan tiga-tiga tiga terangkai pengajian. Akidah, fiqah, dan akhlak. Tiga-tiga sekali. Jadi pada kita ini pada menyatakan rukun iman dan islam. Dan beberapa hadis yang menakuti. Beberapa hadis ia menakuti akan orang yang meninggalkan sembahyang siapa dia tak sembahyang ini hukum dia kita akan baca nanti insyaallah dan segala hukum bersuci dan beristinjak dan mengambil wuduk dan mandi junub dan mandi haid dan nifas mana perempuan yang selesai daripada haid ataupun nifas dan segala jenis mandi yang sunat dan hukum tayamum dan menyatakan haid dan nifas dan istihadah mana hukum dia dan mengcara menghilangkan najis dan menyatakan segala segala syarat salat sembahyang dan segala rukunnya dan segala perkara yang membatalkan sembahyang dan hukum sujud sahwi dan menyatakan segala sembahyang sunat dan sembahyang berjamaah dan sembah yang kasar dan jama' dan sembah yang jumaat dan segala sahnya mana syarat-syarat sah dia dan sembah yang hari raya dan sembah yang gerhana dan sembah yang minta hujan dan sembah yang mayat dan menyatakan segala doa kemudian daripada sembah yang dan lainnya yang warid nah, tanda pelajar warid tu yang diambil daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya dan juga doa-doa daripada orang yang saleh-saleh yang dahulu-dahulu salafus saleh dan doa hifzul iman nak jaga iman dan beberapa faedah yang amat besar kelebihannya dijadi oleh Allah Taala akan kitab ini maknanya tuan saya kata diharapkan Allah Ta'ala jadikan kita ini semata-mata khalisun tak pari khalis maknanya ditulis semata-mata ikhlas kepada Allah Ta'ala bagi zatnya yang maha mulia amin ya rabbal alamin itu kata Tuan Syekh pengarang kitab kita ni itu maknanya kita tahulah dalam kitab kita ni iaitulah Tuan Syekh kita akan bincang tentang hukum salat wudu' taharah dan perkara yang bersangkutan dengannya insyaallah masuk ke muka surat yang kedua muka surat yang kedua tu bismillahirrahmanirrahim ha, tengok tadi tu baru-baru orang panggil muqaddimah kitab ni baru tuan syekh masuk kita dalam kitab dia ni insyaallah bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah Yang amat pemurah Lagi amat Yang amat pemurah bagi segala hambanya Lagi amat mengasihi akan segala hambanya Ini kita guna bahasa dia lah ha, Kalau bahasa Bahasa baru ni Untuk manusia dia tak guna segala keadaan Sekalian Tapi kena faham lah ini istilah yang digunakan dalam kitab-kitab jawi kita jadi bila kita tahu istilah dia tidak jadi masalah untuk kita gunakan insyaallah. Bagi orang mukmin di dalam negeri akhirat. Bagi orang mukmin dalam negeri akhirat kami memulai terjemah risalah ini. Nah, tuan Syekh kita dia guna istilah terjemah. Kenapa terjemah? Tulis itu pelajar-pelajar sebab kitab rojokkan dia bahasa Arab maknanya sumber asal kitab yang dia ambil bahasa Arab jadi dia terjemah sampai kita hari ini lain ini adalah hasil ciptaan saya Walau kita koyok tepek orang je hasil ciptaan tak. ini cara tawadak kita belajar kita kata ini hasil usaha yang saya kumpul daripada pandangan-pandangan orang lebih tepat tapi istilah digunakan macam mana nak buat kan nah, istilah penulis saya seorang khabar lain majalah lain jurnal ilmiah lain nah, menulis kitab lain maka saya mulai letak baris baik-baik pelajaran Alhamdulillahillazi <tip> faradhas salata ala ibadihil mu'minina wal mu'minat waj'alaha imadan li hadzal din alqawim imadan alih dekat ngiat lam tu mari tok di atas dal imadan kemudian mula dengan lam imadan li dinil qawim waj'alaha khamsa salawatin fi khamsati awqatin Segala puji bagi Allah yang telah memfardukan sembahyang ke atas segala hambanya yang mukmin, laki-laki dan juga perempuan. Dan dijadikannya tiang bagi agama. Ha, nah, jadi as-salatu amudu kan dalam hadis panjang Nabi sebut solat itu sebagai tiang Tiang Sri agama duduk situ Yang sebenar Yang betul ini Agama yang benar dan betul ini Dan dijadikan dia Lima sembahyang dalam lima waktu Semaya Fardu kita ada lima kali Dalam lima waktu Faman hafaza alaiha Biitmami ruku'iha Wa sujudiha walqira'ati kanat lahu nuran kanat lahu nuran walizunubi s-saghairi kaffaratun maka mereka yang memelihara atasnya artinya sesiapa yang menjaga solat dia jaga waktu dia jaga cara nak menunaikannya jaga adab solatnya dengan khusyuknya dengan disempurnakan rukuknya dan sujudnya dan bacaannya kalau kita jaga apa jadi solat kita adalah sembahyang itu nur baginya sembahyang akan jadi cahaya untuk kita dan ada dia kafaratun tulis pelajar Kafarah maknanya penghapus dosa penghapus bagi segala dosanya yang kecil ha, siapa dia ada dosa kecil sekali kita solat kosong habis Alhamdulillah tapi dosa besar tidak perlu kita bertaubat ha? perlu kita bertaubat allazi amarna biha وحما حما حومة الكبائر والفواحش والمعاصي والمنهيات عن أن نلم بذلك الحما بقواطع النصوص والزواجر والروايات مقصودنا Allah yang menyuruhkan kita dengan sembahyang Siapa dia perintah kita solat? Allah Dan menegak ia akan segala barang yang ditegahnya Segala larangan Allah Ta'ala juga larang Sebesar-besar dosa yang besar Ia ini segala dosa-dosa yang besar Dan perbuatan-perbuatan fawahish yang keji Dan segala jenis maksiat Allah larang belakang Dan segala perkara yang ditegahkan daripadanya Daripada bahawa kita kerjakan dengan yang demikian yang ditegahnya itu Larangan itu mari daripada mana? Tanda pelajar Dengan segala nas Yang diputus, yang putus Yang menakutkan Dan dengan segala ayat-ayat Bila kita kata nusus as syariah maknanya Al-Quran dan juga hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu dia panggil nusus asyara. Nah syara mari duduk di mana? Al-kitab wa sunnah. Tanda pelajar kita tu? Nas, nusus, maknanya ambil daripada Quran dan hadis. Kemudian ambil daripada huraian para ulama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ala sayyidina muhammadin abdihi wa rasulihi sayyidis sadati wa ala alihi wa ashabih ma damatil ardu was samawat dan rahmat dan salam Allah Taala ke atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai hambanya dan pesuruhnya penghulu segala penghulu masyaallah dia panggil Sayyidis Sadat ketua bagi segala ketua kan nabi-nabi lain sudah menjadi ketua bagi umat masing-masing mari nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi sayyidul anbiya wal mursalin dan di atas segala keluarganya alir nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya selama masa berkekalan tujuh petala langit bumi dan tujuh petala langit Tujuh petala awak, tujuh lapis lah. Ha. Amma ba'du. Amma ba'du. Biasanya itu dia panggil muqaddimah. Bara'atul istihlal, permulaan itu bila mari lepas pada tu amma ba'du, maka dia akan cerita di sini tulis tepi kita. Tuan saya akan cerita matlamat penulisan sebab kitab ini ditulis pelajar-pelajar nah, kena tambah diri lah tajuk tu kena buat nota tepi tu dia pakai tidak nota kaki nota tepi hmm. amma ba'du fayaqulul abdul faqir al muznib masya al jani <manyainimana> Muhammad ibn Ismail Dawudul al fatani khadimul fukara bimakkatal muhammadiyah amalahullahu bialtafin saniyatin MasyaAllah ini bahasa He? dia kata amalahullah amadahullah itu bahasa-bahasa orang-orang yang tahu cara dia menulis adapun kemudian daripada itu maka lagi akan berkata hamba yang fakir dia bahasa dia tu orang fakir fakir kepada apa kepada rahmat Allah yang berdosa bagi dia panggil al muznib itu mana berdosa al jani yang menghelakan menghelakan jani ni maknanya orang yang buat jenayah pada diri sendirilah mengusahakan dosa itu mana orang yang berdosa dia orang yang buat dosa kalau kia dia yang tuan guru besar dah ni penulis kitab ulama besar tapi itu dia panggil bahasa tawadhu iaitulah Muhammad Ibnu Ismail Daud Al-Fatani khadimul fuqara khadam kepada orang-orang fakir di dalam negeri Mekah yang dipelihara akan dia diperintah Allah akan dia dengan berapa lemah lembut yang cemerlang. Oh gitu. Amalahu Allah al altafin saniyah. Allah Taala muamalahkan dengan penulis ini dengan lemah lembut. Itu mana doa kita lah. Ha, ini dia nyatakan sebab sebab dia nulis kita. Apa sebab tulis kita? Qad sa'alani ba'dul muhibbin an ajma'alahu risalatan saghiratan مترجمة باللغة الجاوية <tellan> متضمنة لاركان الاسلام والايمان وزجر تارك الصلاة وبيان شروط الصلاة واركانها وبعض فوائد دنيوية واخروية اللهم <tellan> انت <tellan> mana meminta lah menuntut akan daku mana orang yang minta dengan saya setengah daripada kekasih mana orang-orang yang saya sayangi telah minta dengan saya bahawa aku himpunkan baginya suatu risalah yang kecil yang diterjemahkan dia dengan bahasa jawi bahasa melayu lah jawi tu yang terkandung ia bagi menyatakan segala rukun islam dan rukun iman terkandung ia bagi menakuti ha, zajar zajar tu mana menakuti amaran keras akan orang yang meninggalkan sembahyang dan terkandung bagi menyatakan segala syarat sembahyang dan segala rukun sembahyang dan menyatakan setengah daripada faedah mana di akhir kita nanti dia akan nyatakan faedah untuk dunia dan untuk akhirat dua-dua ha, sekali fa ajabtuhu li zalik wa in kuntu lastu ahlan lima hunalika musta'inan bil qadiril malikil kashifi wa alif lil lil mudlahim al halik Maka aku perkenankan dia bagi tuntutannya. Mana aku terimalah permohonan sahabat-sahabat tadi. Yang tersebut dan jika bukan aku ahli bagi orang yang bagi barang di sana itu jadi saya ni bukanlah ahli nak menulis kitab tapi oleh kerana orang yang minta saya bantu itu maksud dia hal keadaan minta tolong aku dalam keadaan saya memohon aku dengan Tuhan dengan Allah Ta'ala yang kuasa lagi yang memiliki lagi yang membukakan dan yang menghilangkan bagi yang payah dan kekeruhan yang hitam seperti malam yang kelam lagi sangat hitam. Al-mudlahim maknanya gelak gelemak atau kelatan. Maknanya itulah bahasa dia. Aku harap Allah Taala hilangkan segala kekeruhan, segala kekeliruan, segala kekegelapan ke ke kegelapan dengan pertolongan Allah Azza wa Jalla. Fa ha fi hadhihi ar-risalah <tuh> fi duraran duraran muf takhiratan min iddatikutubin marḍiyatan mu'tabaratan liyahsul dhalika almatlub wa yutamm dhalikal ma'rab ma almarghub maka aku himpunkan baginya dalam risalah ini beberapa mutiara yang indah-indah mananya pandangan-pandangan tulisan yang baik-baik yang dipungutkan, yang dipetik daripada bilangan beberapa buah kitab yang diredakan dia oleh ulama maknanya kitab-kitab yang muktabar lagi yang diaktibar akan dia supaya hasil demikian yang dituntuti akan dia itu dan supaya sempurnalah demikian kehendak yang digemarkan dia itu supaya orang ini boleh terima lah apa yang dia tulis tadi wa sammaituha wishahul afrah وإصباح الفلا. jadi كنا namakan كان كتاب إصباح الفلح. والله أسأل أن ينفع بها إنه قريب مجيب وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. dan aku namakan risalah ini Wisahul Afrah. Apa dia? Selendang kegembiraan, kan? Wa isbahul falah dan cahaya kemenangan. Dan akan Allah jua aku pohonkan bahawa memberi manfaat dengan risalah ini bahawasanya ia am yang amat hampir lagi yang memperkenankan permintaan hamba-Nya dan tiadalah taufikku melainkan dengan Allah atasnya jua aku berserah dan kepadanya aku kembali wa hadza awanu syuru' fil maqsud bi'aunil malikil ma'bud wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim dan inilah ketika masuknya maknanya kita nak mula dah ni tadi mukadimah ini sekarang nak mula pada menyatakan maksud dengan pertolongan Tuhan al-malikil ma'bud yang memiliki segala alam ini yang disembah wala haula wala quwwata illa billahil alil azim kata Abu Anas afallahu anhu wa an walidai kita juga mohon kepada Allah azza wajalla semoga Allah taala beri taufik kepada kita dapat mensyarahkan risalah yang ringkas ini dengan sebaik-baiknya dan diberkati oleh Allah segala apa yang kita buat dan insya Allah Semoga apa yang kita lakukan ini Ikhlas mata-mata kerana Allah Azza wa Jalla Bukan kerana perkara-perkara yang lain Insya Allah habbika Babun Babu arkanil iman wal islam Insya Allah kita akan sambung dalam siri yang akan datang bab pada menyatakan segala rukun Islam dan iman. Alhamdulillah. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik